Kejadian bab 16. Sarai, istri Abram, masih belum melahirkan anak bagi Abram, tetapi dia mempunyai seorang hamba perempuan orang Mesir bernama Hagar. Maka kata Sarai kepada Abram, "Kerana Tuhan telah menahan aku daripada mengandungkan anak, kawin sajalah dengan hambaku. Siapa tahu aku dapat memperoleh anak melaluinya." Maka Abram mendengar dan menurut usul Sarai itu. Lalu Sarai istri Abram membawa Hagar, warga Mesir yang menjadi hambanya itu, dan memberikannya kepada Abram suaminya untuk menjadi istrinya. Pada waktu itu sudah 10 tahun lamanya Abram tinggal di tanah Kanaan. Abram pun meniduri Hagar, lalu mengandunglah perempuan itu. Apabila Hagar tahu sahaja bahwa dia mengandung, mulalah dia memandang rendah terhadap cikpuannya. Lalu Sarai berkata kepada Abram, "Penghinaan yang kudapat ini ialah tanggungmu. Aku memberikan hambaku ke pangkuanmu. Tetapi ketika dia tahu bahwa dia mengandung, dia memandang rendah terhadapku. Semoga Tuhan menjadi hakim antara aku dengan kamu." Kata Abram kepada Sarai, "Sesungguhnya hambamu itu berada bawah kekuasaanmu. Lakukanlah terhadapnya mengikut budi bicaramu." Maka Sarai menindas Hagar sehingga larilah Hagar daripadanya. Malaikat Tuhan menjumpainya dekat sebuah mata air di gurun itu, yaitu berdekatan mata air di jalan yang menuju ke Syur. Sabdanya, "Wahai Hagar, hamba Sarai, dari manakah kamu dan hendak ke mana?" Jawab perempuan itu, "Aku melarikan diri daripada Sarai, cikpuanku." Sabda malaikat Tuhan kepadanya, "Kembalilah kepada cikpuanmu dan tunduklah di bawah kuasanya." Sabda malaikat Tuhan pula kepadanya, "Aku akan membuat keturunanmu menjadi tersangat ramai, hingga tidak terhitung banyaknya." Selanjutnya malaikat Tuhan bersabda kepadanya, "Kamu sedang mengandung dan kamu akan melahirkan seorang anak lelaki. Namailah dia Ismail, kerana Tuhan telah mendengar jeritan kesusahanmu. Dia akan menjadi orang yang hidupnya seperti keldai liar. Tangannya akan melawan setiap orang, dan tangan setiap orang akan melawan dia. Dia akan hidup bertentangan dengan semua saudaranya." Lalu Hagar menyebut nama Tuhan yang berfirman kepadanya itu, "Engkaulah Allah yang melihat." Kerana katanya, "Sesungguhnya aku nampak Dia yang melihat aku." Itulah sebabnya perigi itu yang letaknya di antara Kadesh dengan Bered disebut perigi Lahai-roi. Maka Hagar melahirkan seorang anak lelaki bagi Abram yang menamai anaknya yang dilahirkan oleh Hagar itu Ismail. Dan Abram berumur 86 tahun pada waktu Hagar melahirkan Ismail. Kejadian bab 17. Ketika Abram berusia 99 tahun, Tuhan menampakkan diri kepada Abram dan berfirman kepadanya, "Akulah Allah yang Maha Kuasa. Hiduplah tanpa bercelah di hadapanku. Aku akan mengesahkan perjanjian antara aku dengan kamu, dan aku akan menjadikan keturunanmu sebegitu ramai." Maka sujudlah Abram. Lalu Allah berfirman kepadanya, "Daripada pihakku, inilah perjanjianku dengan kamu. Kamu akan menjadi bapa kepada beberapa banyak bangsa. Namamu bukan Abram lagi, kini namamu Abraham, kerana aku akan menjadikan kamu bapa kepada beberapa banyak bangsa. Aku akan membuat kamu beranak cucu sangat banyak. Melalui kamu, aku akan menjadikan bangsa-bangsa, bahkan raja-raja akan muncul daripada keturunanmu. Aku akan mengesahkan perjanjianku antara aku dengan kamu, serta keturunanmu kelak, turun-temurun menjadi suatu perjanjian yang kekal, yaitu bahwa aku akan menjadi Allah kepadamu
dan kepada keturunanmu. Kepadamu dan kepada keturunanmu kelak akan kuberikan negeri yang kini kamu tinggal sebagai pendatang, yaitu seluruh tanah Kanaan yang akan menjadi milikmu yang kekal. Aku pun akan menjadi Allah mereka. Firman Allah pula kepada Abraham, bagi pihakmu, kamu dan juga keturunanmu kelak turun-temurun mesti berpegang teguh pada perjanjianku. Inilah perjanjianku yang harus kamu pegang teguh, yaitu perjanjian antara aku dengan kamu serta keturunanmu kelak. Setiap lelaki antara kamu harus disunatkan. Kulub, yaitu kulit katanmu, mesti dikerat, dan itu akan menjadi tanda perjanjian antara aku dengan kamu. Bagi kesemua keturunanmu, setiap anak lelaki berumur 8 hari mesti disunatkan, sama ada mereka yang dilahirkan di rumahmu atau yang dibeli daripada orang asing mana-mana pun yang bukan keturunanmu. Anak lelaki yang lahir di rumahmu ataupun yang dibeli dengan uang harus disunatkan. Demikianlah tanda peringatan perjanjianku akan jelas kelihatan dan kekal pada tubuhmu. Lelaki yang tidak disunatkan, yaitu yang kulupnya tidak dikerat, perlu disingkirkan daripada suku bangsanya, kerana dia gagal menyempurnakan kehendak perjanjianku. Selanjutnya Allah berfirman kepada Abraham, dalam hal Sarai, istrimu, jangan lagi kamu memanggilnya Sarai, panggil dia Sarah. Itulah namanya. Aku akan memberkatinya, dan melalui dia juga aku akan memberikan seorang anak lelaki kepadamu. Aku akan memberkatinya, dan dia akan menjadi ibu bagi bangsa-bangsa. Raja-raja pelbagai negeri akan muncul daripada keturunannya. Maka sujudlah Abraham lalu tertawa dan berkata dalam hatinya, mungkinkah seorang anak lelaki dilahirkan daripada lelaki yang berumur 100 tahun? Mungkinkah Sarah yang sudah berusia 90 tahun melahirkan anak? Lalu berkatalah Abraham kepada Allah, semogalah Ismail diperkenankan hidup di hadapanmu. Firman Allah, sesungguhnya Sarah istrimu akan melahirkan seorang anak lelaki bagimu. Namailah dia Ishak. Aku akan mengesahkan perjanjianku dengannya untuk menjadi suatu perjanjian yang kekal bagi keturunannya. Tentang Ismail, aku sudah mendengar permintaanmu. Sesungguhnya, aku akan memberkatinya dan membuatnya beranak cucu serta melipat gandakannya dengan banyak sekali. Dia akan menjadi leluhur kepada 12 pemimpin, dan aku akan menjadikannya suatu bangsa yang besar. Namun demikian, perjanjianku akan kutetapkan dengan Ishak yang akan dilahirkan Sarah bagimu pada waktu seperti ini pada tahun mendatang. Setelah selesai berfirman kepada Abraham, Allah pun meninggalkannya. Kemudian Abraham memanggil Ismail anaknya, dan semua orang yang lahir di rumahnya, juga semua orang yang dibeli dengan uang, semua lelaki daripada seisi rumah Abraham. Pada hari itu juga, dia mengkhatankan kulub mereka, seperti yang difirmankan Allah kepadanya. Abraham berumur 99 tahun pada waktu kulubnya dikhatankan. Manakala anaknya, Ismail berusia 13 tahun sewaktu dia dikhatankan. Pada hari itu juga Abraham dan Ismail, anaknya, disunatkan. Semua lelaki yang ada di rumahnya, baik yang lahir di rumahnya, maupun yang dibeli dengan uang daripada orang asing, disunatkan bersama-samanya. Kejadian bab 18. Tuhan menampakkan diri kepada Abraham dekat pokok-pokok ok Mamre semasa dia duduk di pintu kemahnya sewaktu hari paling panas terik.
Apabila dia mengangkat kepalanya, kelihatan kepadanya 3 orang berdiri tidak begitu jauh daripadanya. Sebaik sahaja melihat mereka, berlarilah dia dari pintu kemahnya untuk mendapatkan mereka, lalu sujud memberi hormat. Katanya, "Ya Tuan, perkenankan hamba ini. Janganlah kiranya Tuan berlalu meninggalkan hamba-Mu ini begitu sahaja. Air akan diambil agar tuan-tuan membasuh kaki dan berehat di bawah pokok ini. Izinkan hamba membawakan roti agar tuan-tuan dapat menyegarkan diri, kerana tuan-tuan sudah datang mengunjungi hamba. Setelah itu, barulah tuan-tuan meneruskan perjalanan." Kata mereka, Baik, lakukanlah seperti yang kau katakan. Abraham segera masuk ke dalam kemah mendapatkan Sarah dan berkata, "Cepat, ambillah 3 sukat tepung terbaik, ulilah dan buatlah roti." Kemudian Abraham berlari ke arah ternakan lembunya. Diambilnya seekor anak lembu yang tambun dan baik dagingnya, lalu diserahkannya kepada hambanya yang segera menyediakannya. Setelah itu, Abraham membawa dadi, air susu, dan anak lembu yang telah disediakan itu, lalu menyajikannya di hadapan para tetamunya itu. Sementara mereka makan, dia berdiri berdekatan dengan mereka di bawah pokok itu. Kemudian mereka bertanya kepadanya, Di manakah istrimu, Sarah? Jawabnya, "Di sana, di dalam kemah." kata seorang daripada mereka, Tahun depan aku akan kembali kepadamu, dan pada waktu itu Sarah, istrimu, akan mempunyai seorang anak lelaki. Hal itu didengar oleh Sarah dari pintu kemah di belakang Abraham. Pada waktu itu, Abraham dan Sarah sudah tua dan lanjut umur mereka. Malah Sarah pun sudah putus haid. Oleh itu, tertawalah Sarah dalam hatinya. Katanya, Akan berseronokkah aku setelah sebegini tua? Apatah lagi suamiku pun sudah tua? lalu berfirmanlah Tuhan kepada Abraham, Mengapakah Sarah tertawa dan berkata, Akankah aku lahirkan anak, kerana kini aku sudah tua begini? Adakah apa-apa yang mustahil bagi Tuhan? Pada waktu yang telah ditetapkan, yaitu tahun hadapan, aku akan kembali kepadamu dan Sarah akan mempunyai seorang anak lelaki. Sarah menjadi takut, lantas dia menyangkal dan berkata, Aku tidak tertawa. tetapi jawabnya, Tidak, kamu memang tertawa. kemudian orang itu berangkat dari sana dan memandang ke arah Sodom. Abraham berjalan menyertai mereka untuk menghantarkan mereka. Tuhan berfirman, Akankah kusembunyikan daripada Abraham apa yang hendak kulakukan ini? Sedangkan Abraham akan menjadi bangsa yang besar dan kuat, dan melaluinya semua bangsa di bumi akan diberkati. Aku telah memilih dia agar dia memerintahkan anak-anak serta kaum keluarganya untuk memelihara jalan Tuhan dengan melakukan yang benar dan adil. Dengan demikian, Tuhan memenuhi apa yang telah dijanjikannya kepada Abraham. Selanjutnya Tuhan berfirman, Hebat sekali jeritan terhadap Sodom dan Gomora, dan dosa mereka teramat berat. Aku akan hadir untuk mengamati sama ada perbuatan mereka memang selaras dengan bangkangan yang diteriakkan kepadaku atau tidak. Aku mahu menyelidikinya. Maka 2 orang itu beranjak dari sana dan berjalan ke arah Sodom. Tetapi Abraham masih tetap berdiri di hadapan Tuhan. Lalu Abraham mendekatnya dan berkata, "Masakan engkau melenyapkan orang benar bersama-sama orang fasik? Kalau ada 50 orang benar dalam kota itu, akankah engkau tetap lenyapkan tempat itu? Tidakkah engkau mahu pelihara tempat itu karena 50 orang benar yang ada di dalamnya? Engkau sekali-kali tidak akan melakukan hal itu. Membunuh orang benar
bersama-sama orang fasik, sehingga orang benar itu disamakan dengan orang fasik. Engkau sekali-kali tidak akan melakukan sedemikian. Bukankah hakim semesta bumi akan berlaku adil? Firman Tuhan, Jika kudapati 50 orang benar di kota Sodom, maka akan kupelihara seluruh tempat itu kerana mereka. kata Abraham pula, Sesungguhnya aku memberanikan diri berbicara kepada Tuhan, sekalipun aku hanyalah debu dan abu. Kalau kurang 5 sahaja daripada 50 orang benar itu, akankah engkau tetap musnahkan seluruh kota itu hanya karena 5 orang itu? firman-Nya, Jika kudapati di sana 45 orang, aku tidak akan memusnahkannya. Abraham berkata lagi kepadanya, Kalau didapati 40 orang di sana, firman-Nya, Kerana 40 orang itu, aku tidak akan melakukannya. kata Abraham, janganlah kiranya Tuhan murka jika aku berbicara lagi. Kalau didapati di sana 30 orang, firman-Nya, Jika kudapati di sana 30 orang, aku tidak akan melakukan hal itu. kata Abraham, sesungguhnya aku memberanikan diri berbicara kepada Tuhan. Kalau didapati di sana 20 orang, firman-Nya, Kerana 20 orang itu, aku tidak akan memusnahkannya. kata Abraham, semoga Tuhan tidak murka jika aku berbicara sekali ini saja lagi. Kalau didapati di sana 10 orang, firman-Nya, Kerana ke-10 orang itu, aku tidak akan memusnahkannya. Setelah selesai berfirman kepada Abraham, Tuhan meninggalkan tempat itu, lalu Abraham pun kembali ke kediamannya.